Assalamualaikum dan salam sejahtera. Polis tidak menolak kemungkinan pengurup wang yang mati ditembak. Di persimpangan lampu isyarat di Jalan Genting Kelang ada terbabit dalam kegiatan kongsi gelap. Ini kerana hasil siasatan polis mendapati latar belakang mangsa memang ada terbabit dalam kegiatan itu dan mangsa juga mempunyai rekod lampau dan pernah ditahan pada 2014. Dalam kejadian itu, 18 tembakan dilepaskan dua daripada empat lelaki bermotosikal dan ia menyebabkan mangsa mati serta merta. Dalam perkembangan lain, sembilan warga Filipina yang terbabit dalam kes pencerobohan bersenjata di Lahad Datu di penjara sepanjang hayat. Itu antara berita pilihan dalam kalender jenayah untuk edisi 30 Julai 2016. Oh, ada pun itu. Oh, tu. oh ha -ha. naik Pakai eh? spek tu. Tak, tak. Tak, tak. Sembilan belas lagi pesalah trafik termasuk seorang lelaki warga Singapura didenda keseluruhan RM29,100. Selepas mengaku salah di mahkamah atas tuduhan menggunakan lorong kecemasan di Lebuhraya Utara Selatan Plus Mei lalu. Pengakuan bersalah itu dirakamkan di hadapan Majistret Nur Azizah Yusof selepas semua tertuduh mengangguk faham pertuduhan yang dibacakan jurubahasa. Berdasarkan pertuduhan, semua tertuduh termasuk seorang wanita berusia 25 hingga 63 tahun itu didakwa memandu kenderaan di lorong kecemasan di kilometer 22 Leboraya Plus arah utara pada jam 5 petang 22 Mei lalu. Nur Aziza selepas itu memerintahkan 17 pesalah dikenakan denda RM1,500, seorang RM1,600 dan seorang lagi RM2,000 dengan syarat penjara sekitar sebulan hingga dua bulan penjara jika gagal membayar denda dan semua pesalah membayar denda berkenaan. Selepas 239 hari tempoh perbicaraan bermula 6 Januari 2014, akhirnya sembilan warga Filipina yang dituduh mengikut Seksyen 121 Kanun Keseksaan dalam kes pencerobohan bersenjata di Lahat Datu tiga tahun lalu dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup. Mereka turut dijatuhi hukuman penjara selama 13 dan 18 tahun mengikut Seksyen 130 KA Kanun Keseksaan kerana menjadi ahli kumpulan pengganas. Hakim Mahkamah Tinggi Stephen Chung Hian Guan yang menjatuhkan hukuman itu pada Selasa mengarahkan semua mereka menjalankan kedua-dua hukuman serentak. Terdahulu Peguam Dato' N. Sivanandan dilantik Kerajaan Filipina mewakili 27 rakyatnya manakala tiga warga Malaysia yang turut dihadapkan di mahkamah diwakili Peguam Ram Singh, Abdul Ghani Zalika dan Puteri Nur Ashikin Datu Gulam. Seorang penghantar surat dihadapkan ke mahkamah atas dua tuduhan memberi sokongan dan memiliki item berunsur perbuatan keganasan yang berkaitan kumpulan pengganas Daesh April lalu. Faza Nur Maridwan, 33 tahun, hanya mengangguk faham selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Siti Razia Kamarudin. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh didakwa memberi sokongan kepada berlakunya perbuatan pengganas membabitkan penggunaan bahan letupan. Manakala bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa memiliki item-item yang berunsur perbuatan keganasan dan berkaitan kumpulan pengganas Daesh di Taman Danau Kota of Jalan Genting Kelang. Pasangan kekasih didakwa di Mahkamah Majistret Taiping Perak atas tuduhan membunuh seorang suri rumah pada Jun lalu. Tertuduh P. Murugan dan teman wanitanya P. Kagatri kerana membunuh Eng Poh Tim di Taman Kota Jaya, Simpang Taiping pada kira-kira jam 4 petang 27 Jun lalu. Pertuduhan dibacakan kepada kedua-dua tertuduh dalam bahasa Tamil oleh jurubahasa mahkamah di hadapan Majistret Muhammad Ruhizad Abdullah. Tiada pengakuan direkodkan daripada pasangan terbabit yang tidak diwakili peguam. Seorang lelaki maut ditembak 16 das daripada jarak dekat berhampiran persimpangan lampu isyarat di Jalan Taman Ibu Kota Setapak. Dalam kejadian kira-kira 4 petang itu mangsa berusia 43 tahun ditembak ketika dia memberhentikan keretanya di lampu isyarat. Mangsa ditembak empat lelaki yang menaiki dua motosikal. Keempat-empat suspek menghampiri kereta mangsa sebelum pembonceng kedua-dua motosikal turun dan melepaskan beberapa das tembakan pada tingkap di bahagian kanan dan kiri kereta. Katanya pihaknya masih menjalankan siasatan lanjut berhubung motif kejadian. Dua lelaki dihadapkan ke Mahkamah Majistret Petaling Jaya atas tuduhan mengebom pusat hiburan Movida di Puchong bulan lalu yang menyebabkan lapan cedera dalam kejadian itu. Bagaimanapun, tiada pengakuan diambil daripada Imam Wahyudin Karjono, 21 tahun penganggur dan Jonies Ondi Elias Jahali, 24 tahun pekerja kilang sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Muhammad Zaki Asraf Zubir. Mengikut pertuduhan, mereka didakwa bersama-sama membaling dan meletupkan bom tangan hingga menyebabkan kecederaan 8 orang di premis itu. Perbuatan mereka dilakukan dengan niat untuk melanjutkan satu perjuangan ideologi serta dianggap sebagai diniatkan untuk mengugut orang awam di negara ini. Mahkamah menetapkan 26 September ini sebagai sebutan semula kes. Sekian dulu untuk paparan kalender jenayah edisi minggu ini. Terus layari laman web harian Metro di hmetro.com.my dan juga platform laman sosial termasuk HM Mobile dan HM News Channel bagi mendapatkan lebih banyak paparan dan berita menarik sepanjang minggu ini. Dengan itu, saya Nurhuda Kosnol. Selamat berhujung minggu. Kita jumpa lagi minggu hadapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.